بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن اتبعهم بإحسان الى يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند ولا ضد ولا زوجة ولا ولد له ولا أين ولا جهة له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين اللهم رزقنا إخلاص النية في القول والعمل ونعوذ بك من حال أهل النار آمين يا رب العالمين كتاب خلاص كان الله دام حضري مدسا معظمه الحمد لله كتاب شكرك الله سبحانه وتعالى Allah Taala dengan limpah kurnianya Allah masih berikan kepada kita kesihatan yang baik. Allah Taala memberikan kepada kita kesungguhan untuk kita berpuasa pada Ramadhan. Allah berikan kepada kita kenikmatan-kenikmatan yang sangat banyak yang tidak terhitung banyaknya. Sekalipun kita banyak berbuat dosa kepada Allah, Allah masih berikan kepada kita peluang untuk kita bertaubat kepada Allah, untuk kita menambahkan amal yang salih sebelum kita semua meninggalkan dunia yang fana ini. Kita mohon kepada Allah agar Allah dengan berkat kita hadir ke masjid ini, masjid Ain Muagama, dengan berkat kita hadir ke masjid untuk salat Zuhur pada hari ini. Kita mohon kepada Allah agar Allah taala memanjangkan umur kita Allah Ta'ala memberikan kepada kita nikmat istiqamah pada mentaatinya dan kita mohon kepada Allah dengan berkat kita hadir pada hari ini Allah Ta'ala berikan kepada kita rezeki melihat malam Al-Qadar dan meninggal dalam keadaan hasnun khidam dimasukkan ke dalam syurga tanpa sebarang azab hadirin hadirat sekalian rahmatullah subhanahu wa ta'ala kita ini kalau kita lihat pejam celik pejam celik kita sudah sampai kepada pengakhir Ramadan, 10 yang terakhir Ramadan. Kalau kita ingat kembali, kalau kita ingat kembali ketika mana kita berada, ketika mana kita berada pada bulan Rejab. Dua bulan lepas, kalau kita ingat kembali, apa doa yang kita sering baca kita dua bulan lepas kita sering baca kita dengar orang baca doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Kita pernah berdoa kepada Allah, ya Allah berkatikanlah kami di bulan Rajab dan juga Sya'ban dan sampaikanlah kami ke bulan Ramadan. Itu doa kita kita minta kepada Allah, kita mohon kepada Allah sebelum ni pada doa rejab kita dahulu Kita mohon kepada Allah Agar Allah sampaikan kita ke dalam bulan Ramadhan Jadi sekarang Alhamdulillah Dengan izin Allah Ta'ala Allah telah berikan kita nikmat untuk kita masuk ke dalam bulan Ramadhan Untuk kita berpuasa Untuk kita mengajar malam Al-Qadar Persoalannya sekarang Adakah kita masih ingat janji kita sebelum masuk Ramadan? Kadang-kadang kita berazam. Aku berazam untuk menjadikan Ramadan tahun ini lagi baik daripada Ramadan tahun lepas. Aku berazam bila aku masuk Ramadan nanti, aku akan menggunakan masa-masa aku untuk membaca Al-Quran. Untuk berqiyamul lail, untuk salat tarawih, untuk bersedekah, untuk ini, untuk itu. Apabila kita masuk Ramadan, adakah kita masih eh, ingat janji kita azam kita ataupun kita seperti sedia kala, tak ada sebarang perubahan eh, kita langsung tidak ambil indah dengan Ramadan sedangkan bulan ini yang mana bulan musim sebagai musim untuk menyucikan jiwa kita sebagai musim untuk kita menyucikan hati-hati kita yang kotor baginda sallallahu alaihi wasallam dahulu baginda pernah berkata Innal quluba tasda kama yastaul hadid. Baginda berkata, hati-hati kita ini, Nabi kata, hati-hati boleh berkarat seperti mana karatnya besi. Besi boleh berkarat, Nabi kata hati pun boleh berkarat. Maka ada sahabat Nabi tanya, "Ya Rasulullah, wama jala'uha? Wama jala uha, ya Rasulullah?" Apakah Apakah perkara yang boleh Menyucikan karat tersebut Menghilangkan karat tersebut Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab Kiraatul Quran Membaca Al-Quran Wa zikrul maut Dan ingat tentang hari kematian Saya tanya dari kita balik Bilakah masa kita telah membaca Al-Quran Kalaupun kita baca Al-Quran, berapakah helayan, berapakah muka surat kita baca? Ha? Dan yang kedua adalah ingat kematian. Yang mana barang siapa ingat kematian tuan-tuan, ia antara perkara yang sangat baik untuk melembutkan hati kita. Hati kita ini keras. Bila keras, kita kena lembutkan semula. Dengan cara apa? Dengan cara kita memperbanyakkan ingat kematian. Bila kita sentiasa ingat mati, hati kita lembut untuk menghadiri majlis ilmu agama. Hati kita lembut untuk kita bersedekah, membantu orang lain. Lembut untuk kita menambahkan amal kebajikan, berqiyamul lail dan juga selainnya. Apabila hati kita keras, banyak dosa, jauh dengan kebaikan, jahil, tak nak mengaji ilmu agama. Inilah peluang syaitan untuk masuk Ha? Syaitan tak suka untuk kita hadir ke masjid. Syaitan tak suka untuk kita baca Al-Quran. Syaitan tak suka untuk kita bangun malam Qiyamul Lail Dan juga selainnya. Dan dulu Nabi SAW baginda dahulu apabila masa Ramadan Nabi sering memberi kata-kata semangat kepada sahabat-sahabatnya. Ha? Apa dia? Nabi dahulu SAW Apabila masa Ramadan, Nabi sering memberikan kata-kata semangat kepada sahabat-sahabatnya supaya tidak leka. Eh? Apa antara kata-kata semangat yang Nabi sebut? Ada pada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atakum Ramadan, syahrun mubarak, faradallahu alaikum as تُفْتَحُ فِيهِ أَبْوَابُ السَّمَاءِ وَتُغْلَقُ فِيهِ أَبْوَابُ الْجَحِيمِ وَتُغَلُّ فِيهِ مَرَدَةُ الشَّيَاطِينِ فِيهِ لَيْلَةٌ خَيْرٌ Min أَلْفِ شَهْرٍ مَنْ حُرِمَ خَيْرُهَا فَقَدْ حُرِمُ baginda Wasallam bersabda Atakum Ramadan telah datang ke atas kalian bulan Ramadan syahrun mubarak yaitulah bulan yang penuh dengan keberkatan. Tuftahu fihi abwaabus samaa. Pada Ramadan Nabi kata akan dibuka pintu-pintu langit, akan dibuka pintu-pintu syurga. Wa tughlaqu fihi jahim dan akan dikunci, ditutup pintu-pintu neraka. Wa tughallu fihi maradatus syayatin dan akan dibelenggu syaitan-syaitan pada Ramadan. Ada orang tanya, ada orang tanya ustaz, Kenapa pada musim Ramadan? Bukan, kenapa masa-masa Ramadan ini kita lihat ramai orang buat dosa? Bukankah pada Ramadan syaitan-syaitan sedang dibelenggu? Syaitan-syaitan diikat. Tapi kenapa saya melihat ada orang Islam yang tak puasa? Ada orang Islam yang mencuri. Ada orang Islam yang membuat maksiat-maksiat sedangkan puasa Ramadan tak ada syaitan. Kenapa berlaku begitu? Apa kita jawab? Kita jawab bahawa semua maksiat bukan puncanya syaitan. Maksiat-maksiat yang kita buat bukan kesemuanya salah syaitan. Sebab apa? Sebab sebelum syaitan lagi kita ada musuh yang utama sebelum syaitan. Ha. Sebelum syaitan kita ada musuh lain. Yang mana musuh ini musuh paling utama sebelum syaitan. Apakah musuh ini? Ulama sebut ada ada ika ataupun ada aduika nafsu kalau jam baik. Musuh kamu yang paling besar adalah nafsu yang ada pada jiwa kamu. Kita semua dekat sini ada nafsu. Nafsu kita akan ajak benda-benda jahat. Nafsu kita akan suruh kita meninggalkan ketaatan. Nafsu kita akan suruh kita jangan puasa. Nafsu kita akan suruh kita banyakkan rehat dan jangan membuat amal kebaikan. Itu nafsu. Sebab itu kita sebut bahawasanya ulama sebut bahawasanya kita hendaklah melawan hawa nafsu. Apa? Melawan hawa nafsu. Itu musuh kita paling utama. Yang kedua adalah Musuh kita yang kedua adalah syaitan. Dan bukan semua syaitan dibelenggu pada Ramadhan. Pada bulan Ramadhan yang dibelenggu, yang diikat hanyalah ketua-ketua, pemuka-pemuka, pembesar-pembesar syaitan sahaja. Ada pun yang lain-lain, mereka masih ada pada bulan Ramadhan untuk menghasut manusia. Ha? Jadi Nabi kata lagi pada sebuah hadis tadi, Baginda berkata fihi lailatun khairum min alf syahr. Yang mana pada Ramadan padanya ada satu malam yang mana ia lagi baik daripada seribu bulan. Ha barang siapa yang melihat malam al-qadar seolah-olah dia telah beramal salih lebih baik lebih daripada seribu bulan seolah-olah dia telah beramal salih lebih 83 tahun. Kita lihat tuan-tuan, ini ganti yang Allah berikan kepada kita. Ganti apa? Ganti daripada umat Nabi terdahulu kerana umat-umat Nabi terdahulu mereka dapat peluang umur yang panjang. Kalau kita lihat umur umat Nabi Nuh AS, mereka sampai beribu-ribu tahun umur mereka. Dari umur yang panjang mereka pada zaman umat Nabi terdahulu, Allah berikan mereka peluang untuk mereka beramal salih membuat ketaatan pada umur mereka beribu tahun adapun umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak sampai beribu-ribu tahun berapa umur umat Nabi Muhammad ni telah disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amar ummati Bainas sittin was sab'in wa qalilum yazid baginda berkata Umur-umur umatku adalah antara 60 sampai ke 70 tahun wa qalil mayazid dan sangat sedikit orang yang melepasi umur mereka 70. Ah, sekiranya Allah memberi kita peluang umur panjang, alhamdulillah Allah berkati umur kita. Tapi majoriti manusia pada umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah antara 60 sampai ke 70 tahun ini umur yang ramai manusia akan meninggal. Sekalipun umur kita tidak sama seperti umur umat Nabi terdahulu sampai beribu tahun tetapi Allah Taala telah menggantikannya dengan malam al-Qadar. Sebab itu kita kena kejar malam al-Qadar Baki-baki yang ada sekarang Jangan kita sia-siakan Baki-baki yang ada sekarang Sampai ke akhir Ramadan Tak sampai 10 hari dah Kita korbankan jiwa raga Korbankan waktu Lebih kurang daripada 10 hari ini Untuk kita menambahkan amal salih Untuk kita intikah di masjid Untuk kita memperbanyakkan bacaan Al-Quran Untuk bertahajud Untuk berkiamul lail Dan juga selainnya Lepas Ramadan eh lepas Ramadan apabila kita telah berusaha eh, mudah-mudahan Allah berikan kita melihat malam al-Qadar maka kita akan seronok kita akan tenang nampak tak sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bu' dan liman adraka Ramadan walam yughfar baginda berkata sungguh rugi sungguh rugi orang yang mana bila mereka berlalu ke atas mereka Ramadan tapi mereka langsung tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala nampak tak maknanya nabi kata begitu berarti ramai di kalangan umat di kalangan umat Nabi Muhammad ini yang mana tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sekalipun mereka berpuasa dan juga selainnya dan juga tuan-tuan nabi juga sebut pada sebuah hadis Ramai juga orang yang mana mereka itu berpuasa mereka langsung tak dapat sebarang pahala puasa. Pada sebuah hadis baginda pernah berkata baginda berkata ruba saimin laisa lahu min siyamihi illal ju wal atash. Baginda berkata sangat ramai betapa ramai orang Islam yang mana mereka berpuasa Laisa min siyami, mereka langsung tidak mendapat sebarang pahala puasa illal ju wal atas, melainkan mereka hanya mendapat lapar dahaga sahaja. Nabi samun lagi Nabi kata, wa rubba qaimin laisa min qiyamihi illas sahar. Betapa ramai juga orang Islam yang mana mereka berqiamul lail, bangun malam, tahajud. Nabi kata laisa lahu min qiyami mereka langsung tidak mendapat sebarang pahala qiyamul lail illa sahar melainkan mereka hanya mendapat letih berjaga malam sahaja nabi kata apa ramai di kalangan umatnya mereka puasa mereka sangka mereka membuat amal yang sangat banyak tapi mereka tidak diterima segala puasa mereka mereka bangun malam tapi nabi kata mereka tak dapat sebarang pahala qiyamul lail sebab apa? Apa puncanya? Puncanya adalah antara punca terbesar adalah ramai di kalangan orang Islam mereka meninggalkan ilmu, mereka beramal tanpa ilmu. Mereka puasa tanpa ilmu. Ha? Puasa hanya ikut-ikut bila kita tanya dia berapakah, apakah hukum hakam puasa? Ha? Apakah hari-hari yang tak boleh puasa? Ha? Tak tahu. Sedangkan ini ilmu yang wajib, ilmu fardu ain. Kita nak puasa, nak bayar zakat mesti kena ada ilmu untuk bayar zakat, untuk berpuasa. Saya bagi contoh. Dalam kitab mazhab Syafi'i, seorang bapa mesti membayar zakat untuk dirinya dan juga tanggungannya. Cuma sekiranya anak kita sudah baligh. Kalau anak kita sudah baligh, Maka kewajiban bayar zakat adalah terhadap anak itu sendiri Maknanya Kalau si bapa nak bayarkan zakat si anak yang sudah balik Maka ulama kata wajib minta izin daripada anak yang sudah balik Untuk dibayarkan Sekiranya si bapa bayarkan tanpa minta izin anak Maka ulama sebut tidak sahlah zakatnya kita lihat betapa ramai orang zaman sekarang yang miss isu ni, yang mana mereka tak kisah. Ha, minta izin ke tak minta izin ke, sedangkan tak boleh. Kita nak bayarkan zakat anak, anak kita sudah balik, kewajiban zakat tertanggung ke atas anak tu sendiri. Dia kena buat sendiri. Kalau kita nak buatkan, kena minta izin dia. Okey. Dan juga tuan-tuan, Ramai orang dan Nabi sebut tadi kan bila mereka berpuasa, mereka zakat, mereka beramal soleh, mereka tak ada ilmu. Sebab itu bahaya kalau kita biarkan diri kita jahil. Dan menuntut ilmu agama tuan-tuan, ia merupakan syarat untuk diterima segala amal yang soleh. Saya bagi contoh. Dulu diceritakan oleh para ulama syaitan-syaitan mereka saling berselisih pendapat antara-antara mereka Siapakah syaitan? Syaitan merupakan jin kafir Dia ceritakan bahawasanya jin-jin kafir ni syaitan ni Mereka saling berselisih pendapat tentang status dua orang Islam Yang mana satu antara kedua orang Islam ini yang paling sukar untuk disesatkan Pertama adalah orang Islam yang banyak amal kebajikan dia buat segala benda sunat sangat rajin dia. Qiamullail setiap malam, ba'diyah, ma qabliyah semua dia buat. Baca Quran semua dia buat. Sangat rajin membuat amal kebajikan. Tak ada miss. Semua benda sunat, zikir-zikir semua dia buat. Tetapi walaupun dia banyak amal kebajikan tapi dia jahil. Orang kedua pula adalah orang Islam yang mana dia suka tidur. Orang kedua apa dia? Dia suka tidur, malas. Ha? Dia hanya buat benda wajib sahaja Tapi walaupun dia malas Dia orang alim Nampak tak? Pertama apa dia orang yang Banyak amal ibadah tapi dia jahil Bila kita tanya dia Sebutkan tiga syarat taubat tak tahu Sebutkan syarat-syarat istinja tak tahu Sebutkan rukun dua khutbah tak tahu Sedangkan ini ilmu wajib Siapa tak tahu maka berdosa besar Kena cari guru belajar Ini orang pertama Orang kedua pula adalah orang Islam yang malas. Malas, tak buat ke mulai, tak baca Quran, tak buat benda-benda sunat. Dia hanya buat benda wajib tapi dia ni orang alim. Syaitan-syaitan mereka, antara mereka saling berselisih pendapat. Mana satu antara mereka berdua paling sukar untuk disesatkan. Lalu, datanglah Jibril AS. Jibril kata, eh Jibril pula. Lalu, datanglah Iblis. Iblis selesaikan pertikaian syaitan-syaitan. Siapakah iblis? Iblis ni ketua syaitan. Syaitan adalah jin kafir. Iblis ketuanya. Datang iblis dia kata apa? Antara kedua orang Islam ini yang paling sukar untuk disesatkan adalah orang kedua. Orang kedua ni sangat sukar untuk disesatkan. Sebab apa? Sebab sekalipun dia malas, sekalipun dia suka tidur tidak membuat amal-amal ketaatan, tidak membuat benda-benda sunat, dia hanya buat benda yang wajib. Sekalipun dia malas, tapi dini ni ada ilmu. Bila ada ilmu, dia boleh jamin amalan yang dia buat tu sah ataupun tidak sah. Bila ada ilmu, dia mengenal Allah Subhanahu wa taala, mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada pun orang pertama ini, sekalipun dia banyak amal ibadah, tapi dia ni jahil. Bila jahil, dia tidak boleh jamin segala amal ibadah yang dibuat itu adalah sah ataupun tidak sah. Nampak itu bahayanya jika kita biarkan diri kita dalam keadaan yang jahil. Dan akan termasuk pada golongan yang Nabi sebut tadi. Yang Nabi kata ramai di kalangan orang Islam. Mereka beramal salih mereka lain berpuasa tapi mereka langsung tidak mendapat sebarang pahala puasa yang paling penting syarat paling utama untuk diterima segala puasa kita untuk diterima segala ketaatan kita adalah mengenai Allah Subhanahu wa taala siapa tidak mengenai Allah tidak sah segala amal kebajikan yang dibuat sekalipun dia sedekah 1 juta ringgit Juta ringgit dia sedekah Jika dia tidak mengenal Allah Tidak sah segala amal ibadah Allah Ta'ala Kita kena kenal melalui kita mengaji ilmu sifat 20 Allah Ta'ala bukan jisim Yang mengambil lapang Bukan beranggota badan Bukan bertempat, bukan berarah Bukan atas sesuatu, bukan di bawah sesuatu Ada sebagian orang dia sangka Tuhan tu berhala besar yang duduk bersila bersemayam di atas arash. Ini bukan akidah orang Islam. Ini akidah Yahudi. Orang Yahudi, orang Yahudi Nasrani mereka mengatakan Allah. Dia kata Tuhan tu setelah Tuhan menciptakan langit bumi, dia kata Tuhan penat, letih lalu duduk di atas arash. Ha'udzubillah. Ini bukan akidah orang Islam. Kita orang Islam kita beriman bahawasanya Allah Ta'ala bukan berhala, bukan duduk, bukan bersemayam, bukan bertempat, bukan berhadap kepada segala sesuatu. Akidah kita Islam disebut oleh Sultan Selangor kita yang dulu, Sultan Selangor kelima, dia berkata Allah Ta'ala, wujudnya Allah tanpa bertempat dan juga tanpa arah. Nah, ini pegangan yang paling utama Barang siapa tidak betul maka tidak sah segala amal ibadah. Jadi insyaallah mudah-mudahan apa yang kita dengar dapat kita manfaatkan. Mudah-mudahan baki-baki Ramadan ini kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Moga-moga apabila kita beramal soleh bersungguh-sungguh mengejar Lailatul Qadar, Membaca Al-Quran, berzikir Allah ta'ala ampuhkan dosa-dosa kita Allah masukkan kita semua ke dalam syurga Tanpa sebarang azab Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi wa ala rasulillah Allahumma alimna ma ya'ufa'una Wa ufa'an bima'alam sana wa zidna ilma Allahumma najina min azabil qabr Allahumma najina min azab ya min qiyamah Wa sallamu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sallam Wa alhamdulillahi rabbil alamin